No, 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 Bori suba alimony. No, Bori suba there. Guys, I'm trying to set the camera over. That's better. That's a better angle.
Amazon ni tuan ni. Ni lagi ni. Ni lagi nak kita tahu. Ini tuan ni. Abi bang ni. Tuan saya ni ada macam sampai sampai ni. Sampai ni, ya, okay. Abi ni bang ni, mana mau ni kita. Biar macam ni. Kimono you, saya lihat ni after you dengan. Incline for punya. Kimono you. Bukan mana mana kan? Kau nak? Dia use nyari ya kan? Dia frame nak dimbalik. Dia use nyari. Baik dah wibi. Hah? Maksudnya kalau kita ni aku buat kita boleh dimbalik. Abu orang kelas sih. Dia mau main dulu. Baik dah wibi. Ini yang cuma tu. Ini yang incline. Don't want them heavy weight you know. Di masa ni dia tin. Masuk aku use. B. Dan aku buy because of small home. Why pun jangan lepak ladas. Train on them bench feet. Bukan train nak ladas. Dor on them bench. Why before wow. Kalau orang nak open, so mana nak open? Thank you.
Thank you.
Yeah, what?
Thank you.
Thank you.